Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Menteri Besar terjah CIQ Johor dalam usaha basmi kesesakan. Lima langkah jangka pendek dirancang bagi menangani masalah kesesakan di pintu masuk negara di Kompleks Immigration, Custom dan Quarantine CIQ Bangunan Sultan Iskandar BSI di Johor Bahru ketika waktu puncak. Menteri Besar Johor Datuk On Hafiz Ghazi berkata, dengan pengoperasian yang lebih efisien pada tahap maksimum, masalah kesesakan lalu lintas bukan sahaja dapat dikurangkan, malah memudahkan urusan seharian rakyat. Beliau berkata antara langkah itu termasuk semua kaunter perlu beroperasi pada tahap maksimum ketika waktu puncak, pertukaran shift perlu dilakukan luar daripada waktu puncak, dan penggabungan kaunter kereta zone A, B, dan C dan D di BSI perlu diselesaikan selewat-lewatnya pada Julai depan. Selain itu, kekurangan staf immigration dan isu pentadbiran seperti OT, kerja lebih masa, perlu diselesaikan segera manakala pihak Jabatan Immigration Malaysia, JIM dan Jabatan Kerja Raya, JKR, perlu terus memantau kerja-kerja syarikat konsesi dari segi penyelenggaraan, kemudahan awam, bangunan dan aset di BSI dan Kompleks Sultan Abu Bakar.